everyone. Nai dini mana saya kedan video tu lagi saya pin punca video tu orang baibai. Butang ni ada apa? Jangan butang ni ada. Bumai kau. Bumai kau. Then slam slam. Bumai kau. Boleh. Bumai kau. Bumai kau le. Bumai kau. Bumai kau. Butang ni kita zeng hamba. Neng tang mana ni lama dah tu. Salah. Zabai, supaya zahang hang. Zabai, supaya apa? Benda karena sekolah gak dia. Cepatlah, let's go. Main, kau main lah. Video kau jadi si naylang deh. Video kau jadi si naylang deh. Unanai? Unanai? Please. Please. Bye-bye, winter, mana dong buya? Winter carnival. Carnival, bangai kau. Zeng jela sohye mba mani bara menadrai jaya kemen nilai. Zeng aku sukai tap tang nani tap peng si sandang man amprai man sopa gising termenar. Jela menahelang hamba seman si pehilang. Zeng ha tap peng ni nan setang kadang menilai. Ambil je lah zeng punya, ambil lep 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 mansi. Dah mansi mana gue yang menarik sing terma ni. Program besar bai terdeng, bi ma beo. Kamu kira beo nak kena nana le, ayuh. Main nai ni budi ane zirau gue nai, bohai foto lah, gram mansi mabah dong, bohai bohai sasya bis tak kalai aku topur kugar nane. Zirau kia hawa tak arane le, beo nak habai, amrai. Zaman zaman saya ni ada ke, tapi bawaai, kau ibu tu habkan kan mencikaku, saya jauh bis tak, tapi bawa koi 1000. Selfie John, lihat dekai nak angkat. Cepat, lagi berdo. Toto, toto, sampai di to. Bayi orang Thailand siapa? Kerana kita ramu sangat banyak lah, iya. Untuk ada mencium saja. Apa tanda? Pekar kerana. Tapi mana ada saya? Cepat, cepat, cepat. Mana nan, mana masih sepi je ina? Tasha ni mana masih sepi, sepi dah rasna. Dostaka, cello. Mampai di bamboo bridge biar dostaka kanan tangsai. Oris, oris, apa oris? Eh, lift sung sung kahre, cello. Aku. Ya, jalan apa ni anak? Cello. ไอ้ดิฮะมันต้องบิลเล่ไล่ตาลิจูงอะไรวันนี้เห็บในดาลังเดี๋ยวไว้รีจัยชิงชิงใจใช่ปะคือแค่ไปได้ถูกถูกคลินิกไปพูดถูกหลักแล้วมันนี่มันทำดาลังนี่หรือใช่มันใช่ไม่ใช่ดูกันตรงมันอะไรไปก็โน่นนั่นนั่นสลับไปละเบี้ยมันจะหันเนื้อ ไปร้อนใจที่แบบกูจะคนมาเนี่ยไม่รู้หนูเหตุอะไรกันสักนั้นสิเพื่อนเลยรีใจเมื่อแนวไล่จังซารำวีในดาลังก็ซารำอ้ามันสไลด์จะนั่งกูจะเหรอคำสาวในหัวหน้าหรือเปล่าใครนู้นสึกระไล่นี่มาบอกคนสิลานุลบจะไปอันเป็นหนูเหี้ยถูกไอ้ถอยสิลาวิสไปจะดีอุทาวไล่เนื้อกึ่งลีใครเนื้อเบลกาขึ้นเนอะผมถามมาจ้ะ Jadi begi lekra aku menbaik, kakak batik pi kaya. Konci bapa kakak kanang aku masih kucing. Nego sih kita tahu, tapi siapa? Kita baik. Nego sih kita tahu. Mana? Alu pasai. Siapa yang pilih kita baik nak ambil lagi siapa? Kita baik nak ambil apa? Zung thang kali last day menelai nih kosla sweater buku isi komplek daunle mani diskon aku kadang menar kiji pir zero one nih. Rizai bekas mani isi komplek mau kau berlast day menelai. Bi kalal kau bi kosla kau sesi pusaran thab bangiya menbuasi bye bye tu menang iya rezeksi. Muni ni raga zuna nih blong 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 thab bye bye tu menang macca. มีคู่มาเนื้อนั่งกูว่าป่ะน่าการใจน่ากินหรือชงเลยพี่ชิบังพี่เพียบชงนั้นด้วยชงเลย
Undi by Jimmy Gusala and the Niger Limina. Lahe lahe. Zor ki pakad aba zor se. Zor se. Aakhi bunche abu hum aakhi bunche. This is about wada. Ayo. Ito kyo? Na us oye uson ni thakai. Cha silo na lai. Next video, we will see you in the next video.